has been planted. Baik aku pas ni. Aku siap dia. Mission accomplished. Two lagi. Take no prisoners. Good kill.
babi pun dia. Lag dah. Mission account. Lag lagi last game ah. Lag ke. Lag. Babi je. Piang aku pun terkatut. Panas. Double kill. Pantai eh. Atas pula. Double kill. Headshot. Alah. Stop. Thank you.
Nah, aku lag dia babi lah. Lag kan malah aku lag. Lagi lah melakang. Eh, mana dia keluar nampak dia sorong ni? Tak cover babi tu. Mission failed. Alah, babi lah. Satu lagi siya. 6 UFK eh. Ayah, tengok nama.